Adakah yang lebih utama antara ba'diyah ansyar dengan solat witir? Witir, kedua-duanya adalah dituntut. Selepas ansyar ialah ba'diyah ansyar. Sedangkan dia buat ba'diyah dulu, kerana witir mempunyai ruang masa yang masih panjang, sehingga sebelum subuh besok. Melainkan dia rasa bahawasanya dia tak berkesempatan pun begitu, salah satu jika dia buat memperoleh pahala. Dan tidak ada hadis yang menyebut ini lebih afdal daripada yang itu.